Cover the what? Hi, Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Saya Nurisawa binti Hamzah. Saya La Syafiqah Nabila binti Suhaimi. Saya Elizana Carlos anak Bunsin. Saya Aina Bila Farha binti Nur Hisham. Saya Sharifah Mahira binti Syed Ali dan kami dari kumpulan 4 ingin membentangkan mengenai syarikat The Lego Group. Jom kita mulakan dengan pengenalan terlebih dahulu. The Lego Group telah diasaskan pada tahun 1932 oleh Kirk Christiansen dan ia bermula dengan mainan kayu di Bandar Billund, Denmark. Lego Group telah berjaya berkembang daripada hanya sebuah syarikat tempatan yang kecil dan kepada sebuah syarikat yang terkenal di dunia dalam pembuatan mainan. Istilah nama Lego berasal daripada singkatan dua perkataan Denmark iaitu Leg God yang membawa maksud play well. The Lego Group juga menyediakan produk mereka di lebih 130 negara dan dianggarkan seramai 10,000 pekerja di seluruh dunia. Produk yang paling penting dalam Lego Group adalah bricks yang mempunyai prinsip yang saling berkaitan dengan tube-nya yang menjadikannya menarik, kreatif dan unik. Bricks mempunyai 2,400 jenis yang berbeza dan membawa keseronokan, pembelajaran, kualiti dan pengalaman yang menarik kepada kanak-kanak. Bukan itu sahaja, bricks juga mempunyai pelbagai cara untuk menggabungkannya agar ia menjadi perhatian dan cabaran untuk orang dewasa juga. Selain itu, The Lego Group juga telah membangunkan filem, permainan dan beberapa taman hiburan di seluruh dunia yang dikenali sebagai Legoland serta mengendalikan beberapa kedai runcit. Saya akan serahkan kepada presenter yang kedua untuk menerangkan tentang timeline The Lego Group. Jom kita call Salwa. Hello Shifa. Hello Salwa. Ya, saya. Okey, baiklah, saya akan terangkan. Sebelum saya terangkan, jom kita tengok video ini terlebih dahulu. Macam mana? Menarik bukan video tadi? Sekarang saya akan terangkan pembangunan The Lego Group bermula tahun 2019 hingga 2021. Bagi tahun 2019, The Lego Group mengeluarkan tema baru iaitu Lego Hidden Side yang menggabungkan bangunan dan mencipta cara bermain yang baru. Selain itu, Lego Movie 2 juga dikeluarkan pada tahun ini dan mendapat keuntungan yang sangat tinggi. Seterusnya, pada tahun 2020, Lego Super Mario diperkenalkan yang menggabungkan permainan digital dan fizikal secara unik dan menjadi salah satu pelancaran tema syarikat yang paling berjaya. Menurut Christiansen, permainan ini dicipta kerana kanak-kanak hari ini membesar dalam dunia digital dan mereka boleh menggabungkan permainan dalam talian dan fizikal secara mudah. Selain itu, pada tahun ini juga, The Lego Group membuka 134 store cawangan baru yang menjadikan jumlah keseluruhan adalah 678 kedai di seluruh dunia dan 250 buah kedai di China. Dan pada tahun 2021, Lego decide untuk expand perniagaannya di China dan untuk mengukuhkan brand loyalty of Chinese families terhadap brand Lego, The Lego Group mereka bentuk kedainya di China mengikut tradisi tempatan dan dengan membangunkan set baru yang berkaitan dengan budaya seperti Monkey Kid. Set Monkey Kid ini diilhamkan oleh legenda China, Journey to the West. Itu sahaja daripada saya. Alex, silakan part seterusnya. Terima kasih Salwa. Sekarang saya akan menerangkan mengenai falsafah, moto, slogan dan objektif syarikat. Dengar ya.
falsafah The Lego Group Company ialah good quality play yang memberi maksud kepada merangsang pertumbuhan dan perkembangan imajinasi, idea dan ekspresi kreatif kanak-kanak. Hal ini akan merangsang minat kanak-kanak sehingga dewasa melalui sesuatu permainan. Okey, seterusnya, motto syarikat ialah only the best is enough. Ia memberi maksud kepada produk berkualiti tinggi melalui fasa memenuhi piawaian keselamatan dan kualiti yang paling ketat. Ia juga disambat digunakan oleh kanak-kanak. Untuk slogan syarikat, pengasasnya menetapkan Lego Indonesia yang menekankan mengenai persaingan dengan syarikat lain. Sebagai contoh, pengawalan harga berasaskan kualiti suatu produk. Untuk objektif pula, syarikat ini lebih tertumpu kepada long-term growth, di mana objektifnya terdapat 4 elemen yang dititik beratkan untuk menjayakan objektif seperti spesifik, boleh diukur, boleh dicapai, relevan dan menepati masa. Atau akronim dia ialah SMART. Dan kini kita balik kepada skop seterusnya yang bakal diulas dengan lebih lanjut oleh Farha. Silakan Farha. Okey, tak tu. Terima kasih Alex di atas pembentangan beliau sebentar tadi. Sudah semestinya saya berasa semangat untuk berkongsi kepada anda semua mengenai sifat kepimpinan kreatif yang berada di dalam syarikat The Lego. Bagi menerapkan sifat kepimpinan kreatif dalam kalangan semua ahli yang terlibat di dalam syarikat The Lego Group, Niles B. Christensen telah menghasilkan satu idea untuk melakukan leadership playground, di mana leadership program ini berfungsi untuk membantu mereka menerapkan sifat pimpinan kreatif antara subunit yang terlibat di dalam diri masing-masing. Leadership ini juga telah menyebabkan mereka berpegang pada satu ayat di mana leadership is not for one but for all. Kami juga mendapati bahawa leadership program ini telah menghasilkan beberapa sifat kepimpinan kreatif, antaranya adalah bravery, risk taker dan openness. Kenapa sifat bravery? Ini disebabkan kerana kami mendapati barisan pemimpin-pemimpin di dalam syarikat The Lego telah menggunakan sifat keberanian ini untuk menghasilkan idea bagi membuat sesuatu yang kreatif, dan idea ini terhasil daripada perasaan ingin tahu yang tinggi. Perasaan ingin tahu yang tinggi ini telah menekankan mereka untuk menjadikan idea ini sesuatu yang reality. Sebagai contoh, perasaan ingin tahu bagaimana Lego Bricks boleh dijadikan satu filem. Dan ini telah membuat mereka menghasilkan satu idea untuk membuat The Lego Movie. Seterusnya adalah risk taker. Sepertinya kita tahu risk taker atau pengambil risiko adalah satu sifat pimpinan yang selalu kita temui di kalangan pemimpin, kerana mereka perlu mengambil risiko untuk menghasilkan sesuatu bagi mendapatkan keinginan yang mereka ingini. Begitu juga dengan pemimpin-pemimpin di The Lego Group, di mana mereka juga mengambil pelbagai risiko dengan mencuba pelbagai inisiatif dan kemungkinan untuk memastikan yang mereka mampu menghasilkan produk yang efektif kepada pelanggan dan juga mampu memastikan produk mereka ini laku di pasaran. Sifat yang ketiga adalah sifat terbuka, di mana sifat ini dapat dilihat di barisan pemimpin-pemimpin di syarikat The Lego, di mana mereka tidak memandang hierarki sebagai satu elemen yang penting dalam membina satu teamwork. Sebaliknya, mereka lebih terbuka untuk berkomunikasi dengan pekerja-pekerja tanpa mengira kedudukan dan juga status. Malah, mereka hanya memfokuskan bagaimana seseorang itu dapat memberi kontribusi yang baik dan juga mempunyai fokus yang tinggi dalam kerjaya masing-masing. Sekarang anda semua sudah tahu sifat-sifat kepimpinan yang diamalkan dalam syarikat The Lego. Mesti anda semua tak sabar untuk mengetahui bahagian seterusnya. Oleh itu, saya mempersilakan Syafiqah Nabila untuk menerangkan bahagian seterusnya. Syaf. Terima kasih Farha. Saya Syaf dan kini mari kita masuk ke part yang paling menarik sekali, iaitu contoh-contoh produk yang dihasilkan oleh The Lego Group. Let's go. Seperti yang kita lihat, The Lego Group banyak menghasilkan dan mengeluarkan produk inovatif yang boleh didapati dalam pelbagai kategori dari kanak-kanak sehinggalah dewasa. Antara contoh produk yang pertama ialah preschool product. Preschool product ini sangat sesuai untuk kanak-kanak yang berusia seawal 3 hingga 5 tahun. Bagi aspek keselamatan, produk ini direka dengan saiz yang agak besar sedikit dan kuat untuk memastikan anak-anak tidak akan menelannya. Produk seterusnya ialah Lego Bricks and
ianya berbuang secara bebas tanpa ada pelan manual binaan yang disediakan. Jadi, ini akan menggalakkan lagi perkembangan minda kreatif anak-anak dan berfikir secara aktif untuk menghasilkan sesuatu yang menarik. Seterusnya, Lego Playthings merupakan produk mainan pembinaan Lego yang dihasilkan oleh The Lego Group berdasarkan konsep utama sesebuah cerita. Contohnya, The Lego City, Lego Star Wars, Lego Harry Potter, Lego Creator Expert dan Lego Technic adalah antara tema berprestasi terbaik untuk separuh pertama tahun 2021 seperti yang anda lihat di rajah ini. Selain itu, lesen produk merupakan tema sebuah permainan atau produk yang dilihamkan dari filem atau novel yang terkenal di mana The Lego Group mempunyai hak dan kebenaran untuk menghasilkan rekaan Lego berdasarkan watak di dalam sebuah filem. Contohnya, The Lego Harry Potter, Lego Star Wars, Lego Toy Story dan banyak lagi yang menarik. Manakala, Lego Master Manistik pula merupakan reka bentuk inovasi robot yang boleh diprogramkan untuk melaksanakan pelbagai tugas menggunakan perincian yang disediakan. Tidak lupa juga dengan taman Lego Land yang paling disukai ramai. Jom kita lihat berapa cawangan Lego Land yang berjaya ditubuhkan. Ini merupakan antara koleksi-koleksi The Lego Group yang berjaya memenangi anugerah Toy of the Year pada tahun 2017, 2018 dan 2019. Sekian sahaja daripada saya, get ready for the next part. Hello, kembali semula kepada saya. Tahukah anda bahawa The Lego Group mempunyai kadar keuntungan yang meningkat setiap tahun? Hah? Anda semua tak tahu? Anda bukan lemah. Jadi, mari saya tunjukkan. Berikut adalah penyata kewangan rasmi syarikat The Lego pada tahun 2016 sehingga tahun 2020. Seperti yang kita dapat lihat di sini, berlakunya penurunan keuntungan keseluruhan pada tahun 2016 kepada tahun 2017. Tetapi, keuntungan keseluruhan ini meningkat naik selepas daripada tahun 2017 hingga kini. Pada tahun 2017, syarikat The Lego telah mengalami penurunan yang sangat drastik. Di sini dapat kita lihat keuntungan operasi telah menurun daripada 12.4 bilion Danish krona kepada 10.4 bilion Danish krona pada tahun 2017. Manakala margin keuntungan juga telah menurun sebanyak 3.2% dengan catatan amount 29.6%. Keuntungan tahunan juga telah menurun sebanyak 9.4 bilion Danish krona pada tahun 2016 kepada 7.8 bilion Danish krona pada tahun 2017. Penurunan ini berlaku disebabkan oleh lambakan produk ataupun Lego Bricks pada tahun 2016. Untuk mengawal lambakan ini, syarikat telah menjual beberapa bekalan gudang mereka dengan harga yang rendah untuk memastikan dan memberi ruang kepada penyimpanan stok produk yang baru pada tahun 2017. Lambakan ini telah menjadi punca berlakunya penurunan keuntungan syarikat pada tahun 2017 sekaligus mencatatkan penurunan pertama sepanjang syarikat berada di dalam industri ini. Walau bagaimanapun, pengurusan syarikat telah memainkan peranan mereka dengan sangat baik untuk memastikan keuntungan mereka tidak berlaku penurunan lagi selepas tahun 2017. Hal ini dapat dibuktikan dengan peningkatan keuntungan pada tahun 2018 sehingga 2020. Jika kita lihat graf di sebelah sini, keuntungan operasi telah meningkat dengan baik sebanyak daripada 10.8 bilion Danish krona pada tahun 2019 kepada 12.9 bilion Danish krona pada tahun 2020. Margin keuntungan juga meningkat sebanyak 1.5% dengan hasil kutipan yang meningkat sebanyak 13%. Hal ini menyebabkan keuntungan tahunan mencatatkan peningkatan yang sangat memberangsangkan iaitu 9.9 bilion Danish krona. Oleh itu, saya akhiri pembentangan pada hari ini dengan ucapan. Bukan, belum habis lagi. Kita ada banyak lagi perkongsian yang ingin disampaikan. Jadi, jom kita panggil Salwa. Salwa? Ha, ya saya Farhah. Oops, belum habis lagi lah, geng. Sekarang saya akan terangkan mengenai R&D pattern of the Lego Group. Jom.
The Lego Group bermula dibengkel oleh Kurt Christensen, seorang tukang kayu Denmark. Kedai itu dibuka pada tahun 1932 kepunyaan oleh dan anak lelakinya yang berusia 12 tahun, Gottfried. Kerusi kayu, tangga dan papan syrika adalah antara produk yang dibuat oleh mereka untuk dijual pada waktu itu. Suatu hari, Ollie mengalami depression dan beliau bersyadang untuk mencipta suatu barangan yang boleh dijual. Ternyata, beliau merupakan seorang toy maker yang luar biasa dan pakar dalam mainan kayu. Pada 1934, beliau telah berjaya dengan penjualan barang mainannya dan dia menamakan company Lego yang diinspirasikan daripada istilah Denmark, Leg God, yang bermaksud play well. Kini, owner The Lego adalah Kurt Christensen, iaitu cucu kepada Ole Kurt. Kejap, apa maksud gambar-gambar dekat bawah ni? Mari saya terangkan. Seperti yang anda lihat pada gambar raja di atas, Lego Group ini bermula dengan memfokuskan kepada penciptaan mainan kayu. Pada 1947, Christensen mengambil risiko dengan menukarkan mainan kayu tersebut dengan mainan plastik dan ianya memberi hasil kepada company tersebut kerana The Lego Group sebanyak 2 kali dinobatkan sebagai Toy of the Century oleh British Toy Retailers Association and Fortune pada tahun 1999. Pada tahun 1961, The Lego Group menerima patent untuk Toy Construction Block di US. Dalam lebih 6 dekad, reka bentuk asal bongkah adalah sekeping plastik segi 4 tepat dengan 8 unjuran utama di atas dan 3 unjuran sekunder di bawahnya, seperti yang anda lihat pada gambar raja di situ. Unjuran tersebut adalah penting supaya komponen-komponen tersebut dapat dihubungkan antara satu dengan yang lain. So then, pengguna boleh menghasilkan lebih banyak pattern Lego pengikut kreativiti masing-masing. Pada tahun 1979, The Lego menerima design pattern untuk Lego karakter yang dikenali sebagai toy figure. Toy figure ini lengkap dengan tangan dan kaki yang boleh dialih. Kiranya, ianya merupakan satu dimensi baru sepenuhnya kepada company The Lego. Oleh itu, peminat boleh mencipta seperti reka rupa bentuk manusia mengikut idea mereka. Ini yang mendorong Lego ke dalam dunia pembangunan yang baru tanpa apa-apa wajah dan mengikut bentuk asas manusia pada mulanya. Kini, this toy figure mempunyai identiti dan profession mereka serta akan ada lebih banyak lagi produk bertema yang diperkenalkan. Dari masa ke semasa, toy figure itu juga ada jantina. Pada mulanya, Lego memperkenalkan watak token iaitu seorang female pirate. Of course, this human figure tarik perhatian orang dan sehingga dapat membawa kepada penciptaan filem Lego yang berjaya. Kini, setiap watak-watak tersebut ada suara mereka tersendiri yang berbeza dan tingkah laku yang unik yang seterusnya membantu meningkatkan popularitinya. Overall, antara faktor yang sangat ketara yang membezakan Lego daripada pesaingnya adalah Lego mengeluarkan set yang special dan membuat partnership yang berlesen dengan filem industri seperti Star Wars, Toy Story, Harry Potter, Lord of the Rings dan banyak lagi. The Lego Group mengamalkan prinsip Let your imagination lead your design. Itu sahaja daripada saya. Eh awak, jangan menguap dulu. Syifa nak ready dah tu. Syifa? Eh hai, dengan tok ke? Kejap, sikit lagi. Kita akan sambung lagi tentang resepi kejayaan The Lego Group. Yang pertama adalah management strategy yang mana terbagi kepada dua, iaitu pekerja dan organisasi. Bagi pekerja, The Lego Group akan mengamalkan konsep People Promise untuk menjaga pekerja mereka dengan cara yang berkesan dan memastikan persekitaran tempat kerja yang selamat untuk pekerja mereka. Selain itu, Lego Group juga akan memastikan mereka sentiasa berkomunikasi dengan setiap pekerja mereka dengan mendalam, yang turut menjadi punca pengekalan pekerja mereka di syarikat Lego. Dan ini juga bertujuan bagi mengekalkan kejayaan syarikat The Lego Group. Kedua adalah organisasi. Lego Group amat mementingkan kualiti dan jenama produk mereka, iaitu Lego. Mereka juga akan memastikan bahawa Lego mereka dapat mempromosikan pembelajaran dan pendidikan melalui bermain permainan. Strategi seterusnya adalah melalui customer. The Lego Group amat mementingkan penglibatan, kesetiaan dan kepuasan customernya mengenai produk mereka, tidak kira sama ada dewasa ataupun kanak-kanak. Selain itu, Lego Group juga mengadakan pelbagai kombinasi breed mereka dan pertandingan yang mana dapat mengekalkan tahap minat customernya terhadap jenama Lego mereka. Strategi yang terakhir adalah marketing strategi. Lego Group mempunyai strategi pemasaran yang stabil dan merupakan kunci kejayaan mereka. Perniagaan Lego beroperasi di lebih 130 negara dan mempunyai 570 kedai berjenama di seluruh dunia.
Lego Group juga mempunyai tawaran pelesenan dengan franchise lain untuk membantu mereka mendapatkan lebih banyak keuntungan. Itu sahaja daripada saya. Saya kembali semula kepada Syaf untuk part seterusnya. Ya, it's me again, Syaf. Seperti manusia yang ada impian, begitu jugalah The Lego Group yang juga mempunyai harapan. Nak tahu apa dia? Jom. Sebagai pengeluar produk basahkan plastik, pelan masa hadapan The Lego Group sudah semestinya memfokuskan untuk menorongkan cara kreatif dan inovatif penghasilan sesuatu produk mereka bagi melindungi alam sekitar. Antaranya yang pertama, mereka berhasrat untuk meningkatkan lagi rekod pengeluaran kepingan Lego Biobricks yang berasaskan tumbuhan dalam usaha memperkenalkan produk mampan menjelang 2030. Selain itu, The Lego Group juga menyasarkan untuk menjadikan pembungkusannya mampan menjelang 2025 dengan memperkenalkan Lego Paper Bag. Mari kita lihat video di sebelah ini untuk gambaran yang lebih jelas. Juga bercadang untuk membuka dan menambahkan lagi 5 cawangan taman Legoland di 5 tempat, iaitu 4 di Asia termasuk Legoland Korea pada tahun 2022, Legoland Shanghai dan Legoland Chengdu pada tahun 2023, Legoland Shenzhen Resort pada tahun 2024 dan juga 1 di Eropah pada tahun 2026. Jap, stay tune. Kita ada lagi satu je part yang tinggal dan semestinya akan diterangkan oleh Alex, presenter terakhir kami. Alex, are you there? Yes, Chef. I'm here. Alright, gang. Ni Palas tau. Dengar, jangan tak dengar. Palas ni akan menerangkan mengenai CSR, iaitu Corporate Social Responsibility yang dilakukan di syarikat tersebut. Terdapat 3 aspek utama CSR dalam syarikat ini di mana ia terdiri daripada alam sekeliling, pekerja dan juga pengguna produk The Lego Group, iaitu kanak-kanak. Untuk bahagian alam sekeliling, syarikat menekankan mengenai negatif pencemaran di mana mereka mengeluarkan sesuatu produk berasaskan bata polietilena kepada berasaskan tumbuhan untuk menggantikan bata plastik standard mereka. Dalam kata lain, ia menjurus kepada penggunaan sumber tenaga mesra alam. Untuk pekerja pula, CSR yang dilakukan ialah menitikberatkan kebajikan pekerja. Pada tahun 2018, mereka membenarkan anak-anak tinggal bersama ibu bapa mereka bagi yang berjauhan dan membenarkan ibu bapa meluangkan masa dengan anak-anak mereka untuk bermain. Daripada situ, kita dapat mengetahui bahawa The Lego Group Company mempunyai hak asasi manusia, dasar budaya dan jaminan peluang yang sama. Okey, untuk bahagian kanak-kanak ini pula, ia lebih menekankan mengenai bagaimana mereka membantu generasi masa depan dunia di mana mereka menggalakkan kanak-kanak menggunakan kreativiti mereka untuk menjadi masyarakat yang lebih baik. Secara kesimpulannya, semua produk yang telah dikeluarkan oleh syarikat ini mencerminkan falsafah yang telah ditetapkan bagi mengelakkan cabaran yang dihadapi seperti ekologi, rantaian bekalan dan pendigitalan. Dalam mencapai sesuatu kejayaan, syarikat ini menitikberatkan pengiktirafan, kualiti, inovasi dan juga ketersediaan produk mereka. Lego Melabur adalah inisiatif jangka panjang untuk mengukuhkan portfolio mereka untuk mengekalkan momentum komersialan dan operasi teras yang memberikan pertumbuhan tahunan. Kita sudah melihat ke semua aspek dari Lego Group Company. Menarik bukan? Jadi, sekian sahaja penerangan daripada kumpulan kami. Terima kasih kerana meluangkan masa anda bersama kami. Bye!